Daripada Abu Abdullah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhumā katanya aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya yang halal itu jelas dan yang haram itu pun jelas dan di antara kedua-duanya itu terdapat perkara-perkara syubhah yang ramai daripada kalangan manusia tidak mengetahuinya Sesiapa yang menjaga dirinya daripada perkara syubhah, maka dia telah membersihkan agamanya dan kehormatannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه وولاه Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil al aliyil azim Allahumma ja'alna min alladhina yattabi'una alqawla fayattabi'una ahsana Allahumma amin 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 fa amma ba'd Yang saya hormati tuan imam tuan Bilal tuan nazir masjid dan ahli jawatan kuasanya para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Alhamdulillah pertama dan selamanya kita merafakkan syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat kurniaan Allah kepada kita yang mana tidak ada satu pun yang kita miliki yang kita ada pada hari ini melainkan semuanya kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha kalau, kalau kamu cuba mengira akan nikmat yang Allah kurniakan kepada kamu, nescaya pastilah tidak mampu kamu mengiranya. Kerana apa yang kita miliki, apa yang kita ada, yang kita lalui semuanya dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Justru wajiblah kita mensyukuri nikmat Allah dengan kita melaksanakan segala yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan segala larangannya. Dan Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala masih lagi berikan kesempatan untuk kita bangun pada pagi ini. Untuk kita meneruskan kehidupan kita. Untuk kita melangkahkan kaki kita menuju ke masjid. Menuju ke rumah-rumah Allah untuk kita melaksanakan salat fardu subuh secara berjamaah. Alhamdulillah. Maka kita mengucapkan. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami dan kepada Allah lah kita semua kami semua akan dikembalikan. justru kita manfaatkan peluang kehidupan yang masih lagi Allah kurniakan ini untuk kita benar-benar melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala bertaubat atas dosa-dosa yang telah kita lakukan memperbaiki kesilapan-kesilapan kita yang lalu menunaikan kewajipan kita dan bersungguh-sungguh mengumpulkan bekalan untuk hari akhirat kita. Mudah-mudahan kehidupan kita ini di dunia dalam kebaikan dan di akhirat kita semua dihimpunkan di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Para jemaah dirahmati Allah, insya-Allah pada pagi ini saya nak kongsikan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang biasa kita dengar eh maknanya kalau yang biasa dengar tu sebagai ulang kajilah Ha, yang baru dengar tu mudah-mudahan kita semua beroleh manfaat kebaikan daripada hadis yang bakal kita bacakan insya-Allah iaitu berkaitan dengan perkara halal kemudian perkara yang haram dan perkara-perkara syubha. An Abi Abdullah An Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu maqal Sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innal halala bayyinun وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى. Ala wa inna himallahi maharimuhu Ala wa inna fil jasad mudghah idza saluhat salaha al jasad kulluh wa idza fasadat fasada al jasad kulluh ala wa hiya al qal. Hadith rawahu al Bukhari wa Muslim Daripada Abu Abdullah An Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu ma katanya aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya yang halal itu jelas dan yang haram itu pun jelas dan di antara kedua-duanya itu terdapat perkara-perkara syubhah yang ramai daripada kalangan manusia tidak mengetahuinya sesiapa yang menjaga dirinya daripada perkara syubhah maka dia telah membersihkan agamanya dan kehormatannya dan sesiapa yang terjatuh ke dalam perkara-perkara syubhah maka dia akan terjatuh ke dalam perkara yang haram. Seumpama pengembala yang mengembala di sekitar kawasan larangan, dibimbangi gembalaannya akan meragut makanan di dalamnya, iaitu di kawasan larangan tersebut. Ketahuilah bahawa sesungguhnya bagi setiap raja itu ada kawasan larangannya. Dan kawasan larangan Allah ialah perkara yang diharamkan olehnya. Ketahuilah di dalam jasad manusia ada seketul daging apabila ia rosak maka apabila ia baik maka baiklah jasad seluruhnya. Apabila ia rosak maka rosaklah jasad seluruhnya. Ketahuilah bahawa seketul daging itu adalah hati. Jadi hadis riwayat Al-Bukhari wa Muslim. Para jemaah dirahmati Allah. Hadis ini merupakan hadis yang sangat penting yang menjadi paksi kepada peredaran agama, bahkan sebilangan ulama' menyatakan hadis ini adalah satu per tiga daripada agama. Abu Daud menyatakan hadis ini adalah satu per empat daripada agama kerana ia merangkumi keseluruhan agama yang mengandungi penerangan terhadap perkara halal, haram dan perkara syubah serta perkara yang dapat memperbaiki hati dan merosakkannya. Nah, jadi sebab itu hadis ini merupakan hadis yang penting yang juga ter termasuk di antara jawamiul kalim Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam satu hadis utitu bi jawamiul kalim aku dikurniakan oleh Allah dengan jawamiul kalim iaitu ungkapan yang ringkas ungkapan yang pendek tetapi membawa maksud yang luas dan jawamiul kalim disebutkan ulama adalah Al-Quranul Karim yang diberikan ataupun yang disampaikan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam yang mana Quran itu kalau kita tengok mushaf Quran kita tengok lebih nipis berbanding kitab-kitab yang lain. Eh kalau tengok kitab-kitab lain kajian-kajian ilmiah tesis dan sebagainya tengok tebal lagi daripada Al-Quran. Tetapi Al-Quran itulah yang kita tengok saiznya tak berapa tebal itulah menjadi panduan pedoman umat manusia sehinggalah kepada hari kiamat. Terkandung dalamnya semua ilmu-ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita lihat dia tidaklah tebal seperti kitab-kitab buku-buku yang lain. Itulah disebutkan jawami' kalim yang pertama. Yang keduanya jawami' kalim, himpunan perkataan yang peringkas tetapi maksud yang luas iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun hadisnya ringkas tetapi apabila diambil faedah daripadanya maka banyak menyelesaikan masalah-masalah. Seperti mana satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada seorang kanak-kanak namanya Abu Umair. Nabi sebut ya Abu Umair ma fa'alan nughair. Abu Umair ni seorang kanak-kanak dia bela seekor burung. Kebetulan masa tu burung belaan dia mati. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ziarah Abu Umair dan bertanya khabar akan dirinya dan dan burung peliharaannya. Wahai Abu Umair, apa cerita apa khabar dengan burung peliharaan kamu? Jadi ada orang mengatakan hadis ini seolah-olah hadis yang tak penting untuk diriwayatkan. Seolah-olah hadis yang hadis yang hanya perbualan biasa antara Nabi dengan seorang budak. Tetapi apabila ulama-ulama eh, mengambil faedah daripada hadis ini, maka dikeluarkan lebih daripada 70 faedah daripada hadis yang dikatakan tidak penting. Antaranya seorang pemimpin boleh sahaja datang ziarah kepada rakyatnya. Antaranya lagi perbahasan berkaitan dengan memberikan gelaran kepada seseorang. Nabi SAW menggelarkan seorang kanak-kanak dengan panggilan Abu Umair. Jadi di sana walaupun ada hadis yang ringkas yang pada setengah orang itu tidak penting. Tetapi bila diambil faedah daripada hadis tersebut maka menyelesaikan banyak permasalahan ataupun diambil faedah yang banyak daripadanya. Justru hadis ini juga termasuk di antara jawab Mi'at Kalim. Sebab itulah ulama menyatakan hadis ini hadis yang penting. Kerana terkandung dalamnya semua perkara yang halal, yang haram. Dan penjelasan tentang perkara-perkara syubhah. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah. Yang merewatkan hadis ini ialah Sayyidina Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhumah. Kita sebut radhiyallahu anhumah kerana kedua-duanya Nu'man dan juga ayahnya Bashir merupakan sah kategori sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayahnya termasuk di antara ahli Badar yang terlibat dalam perang Badar dan Nu'man bin Bashir ini lahir selepas bayi pertama yang lahir di kalangan golongan Ansar di Madinah. Ha, jadi dia antara sahabat yang muda di kalangan para sahabat. Ha, sahabat yang yang pertama lahir bayi pertama lahir di kalangan orang Muhajirin adalah Abdullah bin Az-Zubair. jadi mereka ini sebaya lahir tahun yang pertama setelah hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya yang halal itu jelas. perkara yang halal jelas eh, merujuk kepada dalil-dalil syarak yang mengatakan perkara itu halal. Banyak perkara-perkara yang halal disebutkan dalam Quran berkaitan dengan makanan. Nah, berkaitan dengan minuman, berkaitan dengan dengan perniagaan, jual beli, berkaitan dengan pelaburan, berkaitan dengan pinjaman dan sebagainya yang mana jelas dinyatakan oleh dalil syarak sama ada dalam Quran ataupun dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru Islam ni satu agama yang yang sempurna, agama yang mudah kerana apa? Semua perkara sudah ada jawapan. Ya, sama ada perkara itu boleh atau tidak halal atau haram. Kemudian Nabi SAW menyatakan perkara yang haram juga jelas. Eh, seumpama arak, seumpama minum arak, seumpama berzina, seumpama haramnya uh, riba, eh, haramnya uh, mengumpat, eh, seumpama haramnya membunuh dengan sesuatu yang uh, tidak uh, menepati syarak. Jadi Perkara-perkara yang haram juga jelas dinyatakan di dalam al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi menyatakan wa bainahuma umurun mushtabihat dan di antara kedua-dua perkara ini adanya perkara yang disebut sebagai perkara-perkara syubhah. Mushtabihat maknanya perkara yang samar-samar yang tidak jelas, yang tidak pasti yang mana ada hukumnya tetapi tidak diketahui kebanyakan daripada manusia. Sebab tu Nabi sebut la ya'lamuhunna katsirun minan nas, tidak diketahui hukum bagi perkara-perkara syubhah ini kebanyakan daripada manusia. Mafhum mukhalafah ataupun maksud di sebaliknya itu ada sebahagian kecil manusia mengetahui akan hukum perkara-perkara syubhah ini iaitu para alim ulama. Sebab itulah bila kita berhadapan dengan perkara-perkara syubhah Jangan kita menyatakan perkara ini tidak ada hukum padanya. Sedangkan mungkin apa yang kita hadapi itu adalah perkara yang telah dijelaskan oleh para ulama sebelum-sebelum kita. Bahkan mungkin ada dibahaskan dalam kitab-kitab yang banyak kita saja tidak mengetahui mungkin dengan ke uh, ke ilmu yang kita ada. Satu ulama sebut perkara-perkara syubhah ini sama ada banyak atau sedikit itu bergantung kepada kepada ilmu yang di, dimiliki oleh umat. Maksudnya daerah perkara syubhah dia luas sekiranya sekiranya ramai orang-orang yang tidak mengetahui berkaitan dengan ilmu-ilmu agama semakin banyak kita tak tahu maka semakin banyak perkara itu yang kita tak pasti yang samar-samar dan apabila umat ini di, diberikan pendedahan yang banyak tentang ilmu agama maka daerah syubhah itu menjadi semakin mengecil ha. dan akhir zaman ini maknanya perkara syubhah itu menjadi semakin banyak sampai satu peringkat banyak perkara-perkara yang asas dalam agama pun menjadi menjadi persoalan, menjadi perdebatan, menjadi perbahasan. Eh sedangkan perkara-perkara ini sepatutnya eh telah dijelaskan dan telah diambil maklum, tetapi disebabkan kurangnya penguasaan ilmu agama, maka mungkinlah perkara-perkara yang yang asas ataupun yang kecil pun menjadi menjadi besar. Jadi tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah, sebab itulah kita ni sebagai orang Islam perlu berhati-hati daripada perkara-perkara syubha eh, kerana perkara syubha inilah yang diberikan uh, uh, Nabi SAW nyatakan supaya kita menjauhi perkara-perkara syubha فَمَنِ اتَّقَ الشُّبُحَاتْ فَقَدْ إِسْتَبَرَعَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ Barang siapa yang menjaga dirinya daripada perkara-perkara syubha maka dia telah menjaga kehormatan dia telah menjaga agamanya dan telah menjaga kehormatan dirinya. Itu tuntutan Nabi SAW, kita menjauhi perkara syubha. Sebab itulah, bila kita tak pasti hukum terhadap suatu perkara, maka rujuklah kepada mereka yang alim. Ini kita dah mudah sebab apa? Ada mufti-mufti, ada jabatan-jabatan mufti, ada fatwa-fatwa yang telah dikeluarkan, menjelaskan tentang perkara-perkara yang tidak pasti maka kita mengambil kepastian itu daripada yang ahlinya maka selamatlah diri kita kehormatan kita agama kita tapi ada setengah orang bila berhadapan dengan perkara syubhah dia cenderung untuk mengambil pandangan sesuai dengan kehendak hawa nafsunya sampai satu peringkat perkara itu jelas telah diijmakkan haram tapi dicari juga pandangan-pandangan yang yang mengharuskan perkara tersebut ambil pandangan-pandangan yang syaz, pandangan-pandangan yang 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 terpencil untuk apa? menghalalkan perbuatannya. Contoh dia join satu pelaburan, tiba-tiba keluar fatwa menyatakan pelaburan yang dia join tu tak patuh syariah. Memang terlibat dengan pelaburan-pelaburan yang haram. Maka dicari juga pandangan-pandangan yang kata halal sebab apa? nak menghalalkan perbuatan dia. Ha, jadi ini bukan cara orang yang bertakwa kepada Allah. Maka bila kita berhadapan dengan perkara syubaha, Nabi kata kita hendaklah berhati-hati dan berjaga-jaga. Eh, kerana apa? Cenderung orang yang mengambil perkara syubaha ini terjatuh kepada perkara-perkara yang haram. Dalam satu hadis Nabi SAW menyatakan, e ambillah perkara yang da'ma yaribuka buka ilama la yari buka. Tinggalkan perkara yang meragukan kamu kepada perkara yang tidak meragukan kamu. Bila kita berhadapan dengan perkara yang kita tidak pasti, maka kita ada option, pilihan-pilihan yang lain. Ambillah option-option yang ada kerana apa? Kerana lebih baik meninggalkan perkara syubha takut terjatuh ke dalam perkara yang haram. Orang yang meninggalkan banyak perkara-perkara syubha dalam kehidupan dia ini disebut sebagai orang yang wara'. Ha, jadi, meninggalkan perkara syubaha, ini adalah sifat warak. Dan inilah sifat yang kian hilang daripada kalangan orang Islam. Apabila kita tak ambil berat tentang perkara-perkara syubaha. Apatah lagi dengan perkara yang haram. Pastilah kita kena mengambil berat untuk menjauhkan daripada perkara yang haram. Ha, jadi, tuan-tuan, rahmati Allah. Menjauhkan diri daripada perkara-perkara syubaha ini eh, termasuk daripada sifat warak. Sifat warak ni satu level sikit bawah daripada sifat zuhud. Kerana zuhud ini meninggalkan banyak perkara yang halal untuk apa? Mengelakkan daripada lalai hatinya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. jadi sebab itulah eh, maknanya ulama suruh kita bersifat warak supaya kita terselamat kehidupan kita daripada perkara-perkara mungkar, perkara-perkara yang haram eh bukan sahaja makanan dan minuman. Kerana bila sebut halal haram ni orang nampak makanan minuman sahaja. Termasuk juga pendapatan kita. Termasuk juga pelaburan kita. Termasuk juga muamalah kita sesama manusia. Maka kita hendaklah pastikan ianya adalah perkara-perkara yang telah yang dibenarkan oleh syarak. Jadi tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah. Jadi dalam bab dalam dalam hadis ini Nabi SAW menyatakan perkara-perkara eh, perkara -perkara syubhah ini adalah uh, adalah uh, batas-batas yang perlu dijaga. Eh, maknanya di sisi Allah SWT itu adanya batas-batas seperti mana uh, sebuah istana milik seorang raja yang pastilah ada dia punya batas-batasnya. Ada kawasan-kawasan larangannya. Tak boleh kita melangkaui batas melangkaui kawasan larangan tersebut. Mungkin kalau kita masuk kawasan larangan istana contohnya, kita akan diambil tindakan tegas kan boleh boleh di, dihukum dengan hukuman yang tegas kalau tengok dekat pagar tu ada gambar ada gambar orang boleh tembak kalau kita kita melintasi kawasan-kawasan larangan maka kawasan larangan Allah Subhanahu Wa Taala batasnya adalah perkara yang diharamkan oleh Allah sebab itulah kita kena berusaha menjauhinya Eh, menjauhi ini dengan maksud menjauhi perkara-perkara yang cenderung ke arah perkara haram tersebut eh, Itu antaranya perkara-perkara syubaha Seumpama so, juga seorang pengembala yang Nabi sebut Yang membala di sekitar kawasan larangan Maknanya dia bawa gembalaannya itu dekat sempadan kebun orang Mungkin orang itu, eh, ada kebun sayur Ataupun kebun bunga dan sebagainya Kita letak kambing gembalaan kita itu dekat sempadan bila-bila masa sahaja kambing gembalaan tu akan makan sayur-sayuran tanam-tanaman tanaman orang lain. Ya, seumpama juga orang yang berada di tebing-tebing bukit, tebing-tebing bangunan. Kan? Maknanya kalau tersilap langkah boleh terjatuh, boleh mati. Ya, jadi dengan sebab itu maka kita elakkan daripada berada di batas-batas ini supaya kita terselamat di dunia dan di akhirat. Jadi inilah sifat warak yang yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang perlu ada pada diri kita. Sebab kita ni orang kita kadang-kadang uh, akhir zaman ni pantang ada benda yang viral contohnya bab makanan. Ya eh, mana kedai-kedai makan yang viral yang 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 apa mungkin uh, daripada je, kedai makanan Jepun ataupun Korea ataupun makanan-makanan yang yang rare lah kan daripada apa yang biasa kita jumpa, kita tak pastikan dulu. Eh, maknanya, siapakah pemilik dia, apa status halal makanan itu, eh, viral saja penuh dengan orang-orang kita. Ha, jadi, dalam bab ini, maka kita kena bertakwa kepada Allah, kena bersifat warak, jauhkan daripada perkara-perkara yang syubahah, yang kita tak pasti, dan banyak pilihan-pilihan lain yang pasti, kita ambillah yang pasti. Eh, kerana apa, tuan-tuan, rahmati Allah, kerana apa yang masuk ke dalam perut kita, Contohnya makanan itu memberi kesan kepada hati kita. Sebab tu dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam pada permulaannya menceritakan tentang perkara halal haram dan perkara-perkara syubhah dan pada akhirnya Nabi menyebut tentang hati, menunjukkan betapa makanan-makanan yang haram ini memberi kesan kepada hati seseorang. Sehingga kan kalaulah perkara-perkara haram yang masuk dalam perut kita ini yang menyebabkan atau perkara-perkara syubhah yang masuk dalam hati, dalam perut kita contohnya menyebabkan hati kita akan kotor dan hati yang kotor cenderung melakukan kemungkaran sekalipun zahirnya sedang melakukan ketaatan. Nah, ha, kita ni melakukan ketaatan kepada Allah kan zahirnya melakukan ketaatan tapi hati melakukan kemungkaran. Bagaimana apabila hati itu menjadi kotor datanglah penyakit-penyakit hati yang boleh merosakkan amalan. Ada satu Uh, disebutkan oleh Syekh Zainuddin Al-Malibari dalam kitabnya. Ya, ada seorang syekh, seorang tok guru ni dia dia dengan anak murid dia pergi di satu rumah, eh, mana sebuah rumah ni tuan rumah tu jemput datang untuk dijamu makanan. Jadi bila sampai saja syekh ni duduk di situ dengan anak murid dia, maka tuan rumah ni pun panggillah pembantu dia. Dia kata tolong keluarkan kain saprah. Uh, kain saprah untuk nak alas makan. Dia kata, tolong keluarkan kain saprah yang kita beli di di Mekah. Bukan yang kali pertama, dia kata yang kali kedua. Ha, kain saprah beli dekat Mekah, bukan yang pergi kali pertama, pergi kali kedua. Apa kata Syekh tu? Dia kata dengan anak murid dia, kalaulah tuan rumah ni, dia niat sebut macam itu kerana riak, kerana menunjuk-nunjuk, maka pahala dia pergi Mekah dua kali tu hilang macam tu je. Maknanya, banyak perkara-perkara yang kita lakukan, amal ibadah yang kita lakukan, kalaulah, eh, maknanya kita uh, dengan hati yang kotor itu menyebabkan perkara-perkara amalan-amalan ini menjadi sia-sia. Eh, sehinggalah, maknanya, uh, menghilangkan pahala amalan tersebut. Bayangkan kita hari ini ada Facebook, ada Instagram, ada apa lagi. Macam-macam ada yang kita update kadang-kadang niat kita baik ketika kita update perkara tersebut post perkara tersebut supaya orang lain boleh tiru fastabiqul khairat berlumba-lumba melakukan kebaikan ya tetapi dalam masa yang sama syaitan akan memainkan peranan dalam hati kita dan juga hati yang kotor dengan dengan makanan yang haram dengan sumber-sumber yang haram ini menyebabkan akhirnya amalan yang kita lakukan dengan niat kita yang yang mungkin tersasar seketika itu boleh merosakkan amalan. Walaupun dah berlaku berapa tahun dulu dah. Kan? Saya sebut dalam kisah uh, yang disebut oleh Syekh uh, apa? Zainuddin Al-Malibari tadi, maknanya orang tu pergi Mekah dulu lama dah, dah berapa kali pergi dah. Kan? Tetapi bila dia sebut dia riak dengan apa yang telah dilakukan amalannya pada waktu yang dulu, maka hilang amalan yang dilakukan tersebut. Nah, jadi sebab itulah penting untuk kita menjaga hati, menjaga apa yang kita terima dari segi apa, makanan kita, minuman kita, pendapatan kita, pelaburan kita dan sebagainya kerana ia memberi kesan secara langsung kepada hati eh, sehingga bila hati yang kotor akan datanglah penyakit-penyakit hati yang sampai satu peringkat boleh merosakkan amalan, boleh merosakkan diri seseorang. Tuan-tuan, dirahmati -tuan, Allah sebab itulah Eh maknanya kita perlu sentiasa mengikhlaskan hati kita kerana Allah Subhanahu wa taala dalam melakukan banyak perkara dalam kehidupan terutamanya dalam ibadah yang kita nak persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu antara salah satu golongan yang akan mendapat naungan arash Allah Subhanahu wa taala yang mana Nabi sebut sabatun yuzilluhum Allahu fi zillihhi yauma la zilla illa zilluh tujuh golongan yang akan mendapat naungan arash Allah subhanahu wa ta'ala hari di mana tidak ada naungan yang lain melainkan hanya naungan daripada Allah antaranya rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lam ta shimaluhu ma tunfiq lelaki yang mana dia bersedekah dalam keadaan dia takut sedekahnya diketahui oleh orang lain sehinggalah tangan kanan yang memberi tidak diketahui oleh tangan kiri ini sifat orang yang orang yang menyembunyikan sedekahnya kerana takut orang lain tahu takut datang penyakit hati. Ah ha, maknanya sampai peringkat tangan kiri tak tahu apa yang disedekahkan oleh tangan kanan. Ha, sebab sebab apa tuan-tuan? Sebab syaitan ini jahat memang sentiasa menghasut diri kita supaya kita menjadi tidak ikhlas dalam melakukan suatu amalan. Asalnya ikhlas. Asalnya kita ikhlas kita nak sedekah tu ikhlas. Tapi bila orang ternampak kita Kan kita masuk duit RM10 dalam tabung masjid, orang nampak datang rasa rasa seronok pula. Orang nampak kita masuk duit dalam tabung. Ha, orang nampak kita bangun malam ataupun kita datang apa ni satu apa di masjid dan sebagainya, oh, kita rasa kagum. Tu syaitan eh, yang yang apa yang menyelub yang menye, apa talbis yang memberikan pakaian-pakaian kemegahan eh, kebanggaan kepada kita sehingga merosakkan amalan. Ya, jadi dengan sebab sebab itulah maknanya orang itu menyembunyikan sedekahnya kerana dia tahu bahawa sedekahnya itu hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kalaulah maknanya orang tahu dan hatinya rasa seronok dengan perbuatan itu boleh menghilangkan pahala amalan tersebut. Diberikan ganjaran apa? Dinaungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat kelak hari yang dahsyat yang mana manusia ini berada dalam keadaan yang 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 sangat dahsyat. Jadi tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah sebab itulah ya eh, maknanya penting untuk kita menjaga daripada perkara-perkara yang syubha. Alhamdulillah ya eh, hari ini ni banyak kita dekat negara kita ni banyak mufti-mufti eh majlis-majlis fatwa yang telah mengeluarkan banyak pandangan berkaitan perkara-perkara syubhah kan kalau tengok-tengok antara yang aktif tu laman web mufti wilayah Kan? bila ada persoalan-persoalan agama maka diutarakan dan diberikan pandangan berdasarkan kepada apa yang telah diutarakan oleh para ulama dalam kitab-kitab yang telah ada dan juga ijtihad-ijtihad semasa daripada ulama-ulama yang muktabar. Nah, jadi kita kena rujuk kepada fatwa eh ataupun kepada mufti atau para alim ulama dalam menjelaskan perkara-perkara yang tidak pasti. Jadi tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah dalam bab menjaga hati ini ada beberapa perkara. Nah sebelum itu saya nak sebutkan beberapa kalam ataupun kata-kata uh, ulama salaf eh, berkaitan dengan meninggalkan perkara-perkara syubha. Yang pertamanya kata Hasan Al Basri ini berkaitan sifat warak dan sifat takwa. Sifat takwa akan sentiasa bersama-sama dengan orang yang bertakwa apabila mereka meninggalkan banyak perkara yang halal kerana takut terjatuh ke dalam perkara-perkara yang haram. Kemudian diriwayatkan daripada Ibnu Umar, beliau menyatakan sesungguhnya aku suka menjadikan perkara yang halal yang aku tinggalkan sebagai pendinding di antaraku dengan perkara yang haram. Maknanya perkara-perkara syubha ini pastilah sebahagiannya halal. Ya, eh, mungkin dengan fatwa pandangan-pandangan ulama tetapi bagi orang yang menjaga dirinya maka dia akan meninggalkannya walaupun perkara itu termasuk perkara yang halal sebagai pendinding antaranya dengan perkara-perkara yang haram. Sufyan bin Uyainah berkata, seseorang itu tidak mencapai hakikat iman sehinggalah dia menjadikan perkara halal itu sebagai benting di antaranya dengan perkara-perkara yang haram. Dan sehinggalah dia meninggalkan dosa dan perkara yang seumpamanya. Ibrahim bin Adham pernah ditanya, kenapakah kamu tidak minum air zam-zam ini? Beliau menjawab, seandainya aku ada bekas timba, nescaya aku akan meminumnya. Kerana timba itu yang ada adalah daripada daripada harta kerajaan. Ha, ini maknanya apa ni salafun salih yang menunjukkan betapa mereka ni bersifat warak sampai satu keadaan mereka mengharamkan bagi diri mereka perkara yang yang tak pasti tidak jelas Sampai saya sebut tadi Ibrahim bin Adham tak nak minum daripada air zam-zam tu kerana bekas yang digunakan itu dibeli daripada daripada harta kerajaan. Yang pada pandangan dia, sumber pendapatan kerajaan pada ketika itu ada bercampur dengan perkara yang haram. Jadi dia mengharamkan dirinya untuk menggunakan timba tersebut. Nah, ini martabat ataupun peringkat yang tertinggilah eh, dalam bab warak ataupun juga kita boleh masuk dalam bab zuhud tapi tidaklah semua orang boleh sampai kepada kepada martabat ini ya eh, maknanya sampai mengharamkan perkara-perkara yang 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 mungkin harus halal pada orang lain tidaklah maksud menghala, mengharamkan itu maknanya mengubah hukum perkara tersebut tapi mengharamkan bagi dirinya eh, tapi untuk orang awam keutamaan ialah adalah meninggalkan perkara yang sudah jelas haram sebab itu dalam ulama sebut tentang martabat zuhud eh, yang martabat Awam yang pertama adalah menjauhi perkara-perkara yang diharamkan. Nah, Maksudnya, bagi orang awam, mungkin mereka tak sampai meninggalkan perkara-perkara yang halal. Eh, yang sebahagiannya. Tetapi, keutamaan adalah meninggalkan perkara-perkara yang haram. Ada orang dia tak nak ambil benda-benda syubha. Oh, ini tak boleh, ini syubha. Oh, ini tak pasti, ini tak yakin. Tapi, yang riba ambil. Yang mana yang jelas haram itu dia, dia lakukan, dia ambil. Tetapi, perkara syubha pula yang ditinggalkan. Jadi keutamaan bagi al-awam orang-orang awam ialah meninggalkan perkara-perkara yang haram. Martabat yang kedua golongan khawas iaitulah mereka meninggalkan banyak perkara yang yang halal. Eh, ya, tadi yang pertama tadi meninggalkan perkara yang haram. Martabat yang kedua ialah meninggalkan perkara-perkara sebahagian perkara yang halal. Eh, kerana apa? Kerana takut jatuh kepada perkara yang haram ataupun kerana nak mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Seumpama so, seorang seseorang yang dia menerima harta pusaka daripada daripada bapa dia. Kan? Mungkin bapa dia seorang jutawan, orang yang kaya. Jadi banyak harta pusaka dapat pada diri dia tapi dia ambil harta itu sekadar keperluan dia saja. Maknanya dia ambil kalau dia nak mungkin kereta sebiji, mungkin dia ambil banglo sebiji, baki ada lagi 8 biji kereta, tiga biji banglo mungkin dia akan wakafkan atau diinfakkan kepada orang yang orang yang memerlukan. Jadi kalau kira kira, kalau kita kira perkara yang dia terima itu semua halal, hak dia, bahagian dia kerana termasuk daripada harta pusaka. Tetapi kerana sifat warak atau sifat zuhud dia, maka dia menginfakkan sebahagian, dia ambil sekadar keperluan dirinya sahaja. Itu martabat yang kedua. Martabat yang ketiga ialah orang yang meninggalkan perkara yang menghilangkan tumpuan dia kepada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Eh seumpama orang yang orang yang mungkin dia ni berniaga, perniagaan dia tu akhirnya berkembang-berkembang sampai satu peringkat keuntungan dia tu lebih daripada apa yang apa yang dijangkakan. Tapi dengan kesibukan dia dalam perniagaan menyebabkan biasa dia bangun tahajud tiap-tiap malam dia tertinggal untuk tahajud. Kan biasa dia solat duha tapi ada waktu dia tak sempat untuk melaksanakan solat duha. Biasa dia zikir satu hari seribu kali dengan zikir tertentu tapi dengan kesibukan pekerjaan dia maka dia tak dapat sempurnakan zikirnya, selawatnya dan sebagainya amalan-amalan harian dia. Jadi dia memilih untuk meninggalkan perniagaan tersebut. Mungkin perniagaannya cukup apa sederhana dan dia mampu untuk bangun tahajud pada setiap malam dia mampu untuk salat duha pada waktunya dia mampu untuk sempurnakan zikirnya sebab tu orang yang martabat tertinggi khawasur khawas dalam bab taubat bukanlah dia bertaubat atas dosa-dosa tapi bertaubat atas kelalaian ataupun uh, kelalaian hatinya ya, nah, dengan mungkin biasanya dia salat uh, apa mungkin biasanya dia dia zikir satu hari seribu kali kan maka terkurang hari itu dapat buat 500 kali maka dia beristighfar dia bertaubat kerana apa? kerana dengan dengan kelalaian dia pada dunia dan sebagainya mengakibatkan kurang ibadah yang biasa dilakukan eh, kepa, eh dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu berkaitan dengan dengan kalam para Salafun salih yang berkaitan dengan bab wara' dan meninggalkan perkara-perkara syubhah. Tuan-tuan dirahmati Allah. Jadi orang yang meninggalkan perkara yang haram, perkara yang syubhah, maka dia menjaga hatinya dan antara perkara-perkara yang boleh membersihkan hati sebab akhir hadis tadi Nabi sebut berkaitan dengan hati yang memberi kesan kepada kehidupan, eh, kepada jasad seseorang antara perkara yang membersihkan hati yang pertama ialah memperbanyakkan ibadah. Eh, terutamanya ibadah-ibadah yang sunnah. Ha, jadi ibadah yang wajib itu suatu kewajipan. Eh, seperti mana Allah sebut dalam satu hadis Qudsi tidaklah hambaku mendekatkan diriku dengan suatu perkara yang lebih aku sukai berbanding dengan apa yang telah aku fardukan kepada mereka. Maknanya kalau kita nak mendekatkan diri dengan Allah, keutamaan kita adalah menyempurnakan kefarduan yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah nyatakan dalam hadis qudsi dan ketika hamba-Ku melakukan, suatu perkara yang yang sunnah, perkara yang ditambah daripada perkara yang fardu itu, maka aku akan mencintainya. Bila Allah subhanahu wa taala sudah mencintai seseorang, maka Allah nyatakan aku menjadi penglihatannya yang dia melihat dengannya, aku menjadi pendengarannya yang dia mendengar dengannya, aku menjadi tangannya yang dia melakukan tindakan dengannya, aku menjadi kakinya yang dia melangkahkan kaki itu dengannya, yang mana dia melangkahkan kaki dengannya. Jadi mananya bila orang itu telah mendapat kecintaan Allah dengan ibadah-ibadah sunnah yang dilakukan dipersembahkan kepada Allah subhanahu wa taala. Maka segala perkara yang dilakukan eh, tidak lain hanya mengharapkan keredaan dan kasih perhatian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Yang kedua nak membersihkan hati ini dengan memperbanyakkan zikir ataupun zikrullah. Eh, berzikir mengingati Allah kerana dalam Quran Allah menyatakan ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ketahuilah dengan berzikir mengingati Allah akan memberikan ketenangan kepada hati Maknanya, kaitan langsung zikir itu dengan hati. Eh, jadi, maknanya dengan kita banyak berzikir mengingati Allah, maka memberikan ketenangan kepada hati kita. Eh, justru, kita cubalah untuk memperbanyakkan zikir kita. Kan, terutamanya, pada waktu-waktu yang telah dikhususkan. Eh, yang disebut dalam hadis-hadis Nabi SAW. Zikir-zikir yang maksur. Sama ada selepas solatnya, eh, ataupun pada waktu pagi dan petangnya, ataupun sebelum tidurnya, ataupun apa jugalah bentuk-bentuk zikir yang maksur daripada Nabi SAW yang mana zikir ini memberikan ketenangan kepada hati. Kalau zikir tu sampai sampai jadi ekstrim melompat ke manjat tiang itu tidaklah zikir yang yang yang, yang sebenar. Eh, kerana orang yang benar-benar mengingati Allah pastilah hatinya akan tenang. Eh, dan dia mudah untuk melakukan ketaatan kepada Allah kerana hatinya tenang, hatinya bersih eh, daripada perkara-perkara yang yang mazmumah. Dan yang ketiga, yaitulah uh, membersihkan hati dengan menghindari maksiat, menghindari maksiat eh, kerana kerana hati ini adalah tempat jatuhnya pandangan Allah Subhanahuwataala. Jadi dalam satu uh, kalam Imam Mushafiyi dinyatakan dalam syair dia dikatakan tu ila waqi' an su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi fa akhbarani bi anna al ilma nurun wa nurullah la yahdi li 'asi Imam Waqi' suatu ketika mengadu kepada guru dia Imam Syafi'i suatu ketika mengadu kepada gurunya Imam Waqi' kerana apa kerana ketika itu dia merasakan hafalannya hafalannya lemah ha, Imam Syafi'i ni dia kuat hafalan dia satu ketika ketika dia jumpa dengan gurunya dia rasa susah kerana hafalannya jadi terganggu. Dan kerana apa? Dikatakan sebelum dia datang jumpa dengan guru dia Imam wakil ketika dalam perjalanan dia berjalan di belakang seorang wanita. Kemudian angin bertiup sehingga terselak kain wanita itu nampak sedikit betisnya. Nampak betis sikit terganggu fikiran dia sehingga sehingga buruk hafalannya. Maka dia mengadu kepada Imam Wakil maka Imam Wakil memberikan nasihat fa'arshadani ila tarkil ma'si. Ma Diberikan nasihat pen, uh, panduan kepadaku untuk meninggalkan maksiat. Fa akhbarani bi'annal ilma nurun dan memberitahu kepadaku bahawa ilmu itu adalah cahaya. Wa nurullah la yahdi diasi dan cahaya Allah tidak memberikan petunjuk kepada orang yang melakukan maksiat. Ha, jadi dengan sebab itulah eh, kita kena menghindari maksiat eh supaya apa? supaya hati kita sentiasa bersih dan bersedia untuk mendapat Uh, mendapat uh, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang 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 terakhir lah berkumpul atau bergaul dengan orang-orang yang soleh suhbah salihin ya eh, mana kita bergaul berkumpul eh bersama-sama dengan orang-orang soleh supaya dapat uh, satu bi'ah yang salih ya eh, suasana yang baik yang membentuk hati kita membentuk peribadi kita jadi antara apa ni antara lingkungan antara kumpulan-kumpulan yang soleh ni adalah di masjid lah. Alhamdulillah sebab kita datang ke masjid ke rumah Allah ni tidak lain tak bukan untuk melakukan ibadah untuk melaksanakan solat berjamaah untuk kita untuk kita sama-sama berzikir untuk kita membacakan al-Quran untuk kita beriktikaf untuk kita hadir dalam majlis ilmu jadi semua kebaikan yang terhimpun dalam masjid maka orang yang datang ke sini insya-Allah di kalangan orang-orang yang soleh maka kita bersama orang-orang yang soleh kita akan mendapat eh banyak kebaikan dan membersihkan hati kita eh, dalam satu hadis nabi kata majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yasluna kitaballah wa yataadarusunahu bainahum tidaklah satu kaum yang berkumpul dalam rumah daripada rumah-rumah Allah di masjid-masjid di surau dan mereka membacakan al-Quran kemudian mereka eh mempelajarinya bersama-sama apa yang berlaku illa nazalat alaihi musakinah diturunkan bagi mereka ini ketenangan kemudian diberikan wa haffat rahmah diberi diliputi mereka dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala kemudian dinaungi mereka ini oleh para malaikat dan Allah Subhanahu wa taala bangga dengan mereka ini disebut-sebut di dalam di sisi para malaikatnya ini orang-orang yang berhimpun dalam majlis Al-Quran. Di mana? Di masjid-masjid di surau-surau ya jadi duduklah dalam majlis uh, dalam dalam uh, masjid eh, dalam majlis ilmu dalam majlis zikir dalam majlis al-Quran dan insya-Allah semua ini memberikan uh, apa ni membersihkan hati kita memudahkan kita untuk untuk uh, mendekatkan diri dengan Allah kerana bila hati kita bersih maka senang menerima nasihat senang melakukan ketaatan eh, kita terhindar daripada perkara maksiat dan akan mendapat Uh, petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, uh, itulah eh yeah, uh, perkongsian saya pada pagi ini berkaitan dengan hadis ya yeah, perkara halal, perkara haram yang jelas yeah, yang dinyatakan oleh syarak, kemudian perbahasan sedikit berkaitan perkara syubhah dan tuntutan untuk menjauhi perkara-perkara syubhah yang termasuk daripada sifat warak dan kesan perkara-perkara tersebut pada hati manusia yang mana hati ini perkara yang organ yang paling penting bagi orang-orang yang beriman menjadi sebab diterimanya suatu amalan ataupun ditolak dan hati yang bersih ini akan datang kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana hatinya bersih bilanya hatinya eh, terpelihara maka dia akan selamat dan dimasukkan ke dalam syurga kalau hatinya kotor eh, dan ada apa hitam pada hatinya dengan maksiat dan sebagainya maka dia akan akan dicampakkan ke dalam api neraka Allah wallahi Mudah-mudahan kita beroleh manfaat insya-Allah daripada apa yang kita dengarkan yang dikongsikan pagi ini. Wallahu alam. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Insya-Allah kita akhiri dengan bacaan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقوتنا ابدا ما ابقيتنا، واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا. وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والله اعلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته